bawa gigi. Gigi ke mana bawa? Gigi di kuala dulu. Okay. Penting dia sebab nak tahu dulu burung tu keluar mana. Kita main asal boleh. Kalau asal boleh, dia akan jadi. Kita ke sini ya?开始五块钱啊，买二送一有什么product呢？有Tiger Pro，还有我们的Golden Crispy Pancake，还有我们的Speck云吞啊，买各三包十五块，买各二十块再送五Cooler Bag，这一些promotion只有在西零二EB的档口才可以找到啊，要其他地方是找不到的哈。当然我们现在有推出我们的新的 Thank you.
들어서 막 뜯대요. 잔잔아. 那个 WiFi for me， 嗨，拜拜贵，拜贵 number one 贵，买贵 number 贵，啊哈，啊，来三盒六块来，啊来三盒六块来，啊来三盒六块小姐来，啊来三盒六块，三盒六块来，啊来三盒六块来。
Dia kalau macam sedih kan, baca mula dayung, boleh menangis kan? Tak faham makna pun boleh menangis. Sebab
Boleh? InsyaAllah. So kita nak tengok Taranu sepah kat Ustaz Jalan lah. Kita bagi dia perut jalan lah ni. InsyaAllah Taranu kita pas kat perut jalan. Sekarang kita ambil bab tajuk. Boleh? Ya. Okay, kita baca sama-sama. Sekejap lagi kalau ada yang nak memperdengarkan macam ayah saya sangat. Tajwid lah. Dan kemudian kita cari, kita belajar bagaimana cara kita nak berhenti, nak ambil di mana. Jadi jom kita belajar. Kalau sama